Apa khabar semua? Semua khabar baik-baik ya? Jadi ini ialah lockdown hari yang lebih daripada 10 hari. Panas juga sebab matahari sangat terik di sini, Malaysia. Jadi bila matahari sangat terik, okay, semua pun panas-panas. Jadi badan pun panas baran, anak pun terhidrat, okay, kekurangan air. Kurang air, minum air kosong pula tak suka, susah ah. Jadi saya beli performance ni. Okay, performance ni ialah untuk dia ada kandungan Optilite. Saya akan share apa benda Optilite ni yang penuh dengan minerals, iaitu potassium, sodium, lagi ada banyak lah ah, sodium, magnesium, potassium, semua ada untuk memenuhikan mineral dalam badan supaya mereka tak cepat rasa dahaga. Jadi bila rasa dahaga kekurangan dan juga badannya penuh dengan air, jadi mereka tak senang sakit lah. Derma-derma, rasa badan panas-panas pun berkurangan. Jadi sekarang dia akan buat performance drink ni untuk saya. Mari buat untuk saya, buat untuk ibu. Satu skop, dua skop, cukup. Anda boleh satu skop ke dua skop. Okay, tambah dengan sedikit air. Okay, cukup. Kacau. Cukup. Kacau. Okay, terima kasih. Jadi ini ialah performance drink yang anak kanak-kanak pun pandai bancuh sendiri. Mari kita minum sama. Cheers. Cheers. Rasa sedap tak? Sedap. Rasa sangat sedap. Rasanya dia ada dua flavor, iaitu satu orange, lagi satu ialah lemon. Okay, follow my next video. Okay, 我给你看啊。